aku berada di Titi Hayun. Tengah cari ramah-ramah. Tadi ada jumpa ramah-ramah yang agak rare lah. Tak tahu kat mana. Tengok belakang ni. Member aku cari ide. Rasanya dekat area di sini lah. Ada ramah-ramah yang agak rare lah tadi. Kau nampak celah ni. Dia colour biru tapi pelik, memang pelik. Tengok tu. Ha? Jumpa yang mama. Ha? Tadi ada sini ke? Jumpa ke? Dah. Saya aku pergi. Jom kita tengok sana. Aku pergi. Mana weh? Mana? Oh, siap buah plastik eh. Tengok. Benar. Oh, ni benda rare ke tak ni? Oh lah. Rare tu. Opok je pun. Nak beli bukan senang. Hak ni buku ni RM12. RM2 ni kat RM2 lah sama di kawasan je ni tak. Aduh. Apa plan kita tadi? Cari mama ni. Hak ni ya. Hak ni eh. Tadi ni aku bos itu betul lah peranyu. Oh. Ya aku pun tak ayo tu. Nak tak jatuh tak jalan ni dalam tu nak bonang tadi. Nah, awak tak bang. Terang. Sudah nak cari ya. Dah.